Di sini kita belajar satu pengajaran penting, yaitu kata-kata Al-Imam Asy-Syafi'i yang mengajak kepada kita akan keterbukaan pada perbezaan. Keterbukaan pada perbezaan. Katanya as-sawabu indi yahtamilul khata'. Pendapat yang menurut saya benar boleh jadi salah menurut orang lain, walaupun menurut saya itu benar. Wal khata' inda ghairi yahtamilus shawab. Pendapat yang salah bagi orang lain menurut saya boleh jadi ia adalah perkara yang betul. Kata-kata ini adalah memberitahukan untuk tidak ada sesiapa punya hak untuk membatasi kebenaran hanya ada kepada dirinya sahaja. Sehingga bila berpandukan dengan kebenaran hanya ada kepada diri sendiri, pasti akan menghukum salah pada orang lain. Tetapi kalau kebenaran yang didakwa itu adalah menurut pendapatnya, menurut kajiannya, dan ia bukan memiliki kesucian daripada tidak salah, maka ia akan menghargai pendapat orang lain. Karena dia tidak membatasi kebenaran hanya kepada dirinya sendiri. Oleh sebab itu, bila berlaku perselisihan, yang perlu untuk kita sikapi pada perselisihan itu, bersedia mendengar pendapat orang. Dan bersedia terbuka untuk mendengar hujah orang. Dan bersedia untuk menghormati pendapat orang, walaupun dia tidak berpegang atau tidak puas hati dengan dalil orang itu. Karena apa yang kita lihat, dalil itu tidak kuat bagi si fulan, bagi dia kuat. Dan pendapat yang kita anggap kuat dan itu benar, bagi dia salah. Dengan begitu, seseorang akan bersedia tetap mempertahankan dia punya pendapat yang dianggap benar, pada masa yang sama berlapang dada dengan pendapat orang lain, walaupun berbeza dengan pendapatnya. Pernah berlaku di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang menjadi imam dalam salat, lalu membaca dengan bacaan qiraat tertentu. Di belakang Sayyidina Umar ibn Khattab menjadi makmum. Sayyidina Umar mendengar bacaan itu beza dengan apa yang pernah dipelajari oleh Sayyidina Umar daripada surat yang sama dengan cara bacaan yang berbeza. Maka Sayyidina Umar ingin marah kepada imam yang membaca Quran salah. Tapi tak boleh marah sementara ia berada dalam salat. Selesai daripada salat, dipegang lelaki itu oleh Sayyidina Umar. Kamu baca dengan bacaan yang keliru. Kata lelaki itu, kata imam itu mengatakan, saya mendengar cara bacaan ini daripada Rasulullah. Katanya, kamu dusta. Yang aku dengar daripada Rasulullah bukan seperti itu. Maka dipegang oleh Sayyidina Umar, mari kita bawa pergi jumpa dengan Rasul, sebab dia mendakwa, dia mendengar bacaan itu daripada Rasulullah SAW. Di sini kita melihat Sayyidina Umar menganggap pendapatnya adalah betul, dan menganggap imam yang baca dengan bacaan yang berbeza dengan apa yang difahami oleh Sayyidina Umar adalah satu hal yang salah. Di sini dia menganggap benar pada dirinya dan melemparkan kesalahan kepada orang lain. Tetapi oleh kerana dia mengatakan itu adalah daripada Rasulullah, maka dibawa untuk memastikan kepada Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah mengatakan, coba kamu bacalah imam tadi itu. Kemudian Sayyidina Umar diperintahkan, kamu baca. Dibaca juga dengan cara bacaan yang berbeza. Kata baginda Rasulullah, kedua-dua kamu adalah betul karena Quran diturunkan dengan 7 huruf. Kata baginda Rasulullah SAW. Di sini diselesaikan oleh Nabi, tapi permasalahan yang perlu kita ambil di sini, ketika seorang merasa betul dengan pendapatnya, untuk tidak mudah menilai salah pada orang lain. Paling tidak, selagi mereka punya dalil, berlapang dadalah dengan dalil orang itu, walaupun kita tidak puas hati dengan dalil orang itu. Karena keyakinan kita pada pendapat kita dengan dalil yang kita anggap betul, itu adalah bagi kita satu kebenaran. Yang orang lain berbeza dengan kita punya dalil, mereka juga ada dalil, punya keyakinan kepada dalil mereka sama dengan keyakinan kita dengan dalil kita, yaitu dia yang paling betul. Kalau kita merasa paling betul dan dia merasa paling betul, sama-sama melihat kepuasan hatinya pada dalil yang dia pegang,
Kalau kita tidak menghormati, maka kita akan saling memaki, bahkan akan saling menyesatkan satu dengan yang lainnya. Tentunya dalam hal ini, dalam itar, dalam lingkaran koridor yang bukan terbuka lah. Kita tak boleh mengatakan, oh kalau begitu Ahmadiyah betul lah itu, dia punya dalil sendiri. Kita tidak boleh membuka selebar-lebarnya untuk menghargai dan berlapang dada dengan pendapat orang tanpa ada koridor dan batasan yang jelas. Tentunya ada batasan hal-hal sudah menyimpang jelas daripada dasar-dasar syariah. Tentulah dalam hal ini tidak boleh dikatakan untuk berlapang dada pada perbezaan. Perbezaan terjadi di zaman sahabat Nabi SAW. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah menyampaikan satu hadis bahwasanya orang yang berpagi-pagi dalam keadaan janabah maka batal puasanya. Yakni walaupun janabahnya itu sebelum terbit fajar. Kalau belum mandi di waktu subuh. Berita itu sampai kepada Siti Aisyah. Kata Siti Aisyah tidak begitu. Rasulullah SAW mandi di waktu subuh dalam keadaan janabah tapi dia sambung puasa. Maknanya janabahnya sebelum subuh, mandinya selepas subuh. Apa yang dikatakan oleh Sayyidina Abu Hurairah di counter, dikritik, ditolak oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha, tapi tak ada saling memaki antara Sayyidina Abu Hurairah dengan Siti Aisyah. Ketika diberitahukan kepada Siti Aisyah, kepada Abu Hurairah bahwasanya Siti Aisyah berbeza pendapat dengan kamu, kata Abu Hurairah mengatakan Aisyah lebih tahu. Terjadi perbezaan antara Siti Aisyah dengan Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab. Dengan Sayyidina Umar bin Khattab pun juga. Siti Aisyah istri Nabi, Sayyidina Umar mertua Nabi. Ya kan? Sahabat terbaik kedua setelah Sayyidina Abu Bakar adalah Sayyidina Umar. Istri yang paling dicintai oleh Nabi setelah Siti Khadijah adalah Siti Aisyah. Kedua-duanya adalah orang-orang yang mulia belaka semua. Tapi mereka ada perbezaan ketika Sayyidina Abdullah bin Umar dan Sayyidina Umar juga menukil hadis Rasulullah SAW, innal mayyita la yu'adzabu bibukai ahlih. Mayit itu akan diazab dengan tangisan ahli keluarganya. Siti Aisyah ketika mendengar hal yang sedemikian katanya, sesungguhnya kamu menyampaikan kepada aku berita daripada dua orang yang baik dan bukan pendusta. Merujuk kepada Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Abdullah bin Umar. Dia orang baik. Tetapi tidak seperti itu. Di-counter oleh Siti Aisyah dengan mengatakan, berdalilkan dengan Al-Quranul Karim, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. Tidaklah seorang itu berdosa, akan dipikul dosanya oleh orang lain. Yang berdosa dia akan tanggung. Kalau orang yang yang menangis berlebih-lebihan kepada orang meninggal dunia, kalau yang menangis salah, kenapa yang dihukum yang mati? Apa salahnya yang mati kena dihukum dengan yang oleh perbuatan orang yang hidup? Siti Aisyah membuat satu dalil dengan berdalilkan dengan Al-Quran. Sayyidina Umar dan Sayyidina Abdullah bin Umar berdalilkan dengan hadis Rasulullah SAW. Ini tidak ingin untuk kita mengambil kesimpulan mudah akan adanya pertembungan antara Quran dengan hadis, tapi ini adalah lebih kepada cara memahami kepada hukum yang daripada sudut pandang yang berbeza. Antara Sayyidina Umar dengan Siti Aisyah berbeza dan masing-masing berpegang dengan pegangannya. Siti Aisyah tidak berkeyakinan hal sedemikian, berbeza dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Tetap mereka berbeza dengan berusaha untuk mencantumkan dua pendapat, tetapi tetap mereka berbeza pada pendapat masing-masing, tetapi saling menghormati walaupun berbeza di dalam pendapat. Kita ingin mendewasakan perbezaan ini di kalangan kita, supaya tidak menjadi perbezaan itu sebagai jurang perpisahan dan saling memaki, saling menjatuhkan dan saling menganggap paling benar antara kita. Dalam masalah yang sangat sepele sekali, yang tidak perlu seharusnya untuk menjadikan itu sebagai perselisihan
antara kita kaum muslimin. Masalah baca bismillah tak baca bismillah, kunut tak baca kunut, doa angkat tangan tak angkat tangan, doa berjamaah amin tak ada amin, imam khatib di atas mimbar perlu mengucapkan amin kalau berdoa atau tidak, masalah tawassul bukan tawassul, ziarah kubur pada hari raya atau ziarah bukan pada hari raya, hal-hal yang masing-masing ada satu dalil yang untuk membuktikan, bukan mereka tidak punya dalil, baik itu yang berziarah atau yang tidak bersetuju. Silahkan yang tidak bersetuju untuk tidak berziarah, dan silahkan yang bersetuju untuk pergi berziarah, karena yang berziarah pun juga bukan ambil dalil dari tepi jalan, ada dalil juga daripada nas-nas kitab dan juga pendapat ulama. Kenapa tidak ada satu lapang dada untuk berbeza walaupun masing-masing yakin dengan pendapatnya sendiri, supaya tidak ada satu keilzaman atau kelaziman, aku juga paling betul, kalau tak sesuai dengan aku engkau salah. Sikap seperti itu tidak menunjuk kedewasaan dalam berbeza. Sayyidina Umar berbeza dengan Sayyidina Abu Bakar dalam beberapa perkara. Sayyidina Uthman berbeza dengan Sayyidina Ali beberapa perkara. Sayyidina Umar berbeza dengan Abu Zar, sehingga Abu Zar itu dipulaukan oleh Sayyidina Umar, diletakkan di tempat yang jauh supaya tidak mengganggu pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Uthman bin Affan dipulaukan oleh Sayyidina Uthman. Berbeza pendapat sampai kepada pemulauan seperti itu, tapi tak kurang hormat kepada mereka walaupun berbeza, karena masing-masing ada ijtihadnya sendiri, sehingga dikatakan barang siapa yang berijtihad dan benar maka dia 2 pahala. Kalau berijtihad dia salah, dia dapat 1 pahala. Yang benar dapat 2 pahala karena usahanya dan juga sampai kepada benarnya. Untuk menentukan siapa yang benar adalah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui, dan tak boleh siapa menentukan dirinya yang paling benar. Tidak ada. Kalau baginda Rasulullah SAW ketika bersabda tentang la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidah, jangan ada seorang di antara kamu yang salat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Nabi berada di Madinah, perintahkan sahabat, jom kita gerak ke Bani Quraidah. Salat asar semua di sana, jangan ada yang salat asar kecuali di tempat perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Kan ini perintah Nabi kan? Perintah wajib ditaati atau tidak? Wajib ditaati. Sahabat berjalan. Di perjalanan waktu asar masuk. Kata sebahagian mengatakan, jom kita sholat. Kelompok 2 mengatakan, Nabi kan dah bagi tahu dah, jangan sholat asar kecuali di Bani Quraidah. Kata sahabat yang nak sholat, iyalah maksud Nabi supaya kita segera pergi ke sana, jangan lambat. Tapi kalau sekarang ini waktu asar kan diperintahkan oleh Nabi juga supaya kita sholat di waktu kalau sudah masuk. Quran pun juga tentukan waktu asar untuk kita sholat pada waktunya. Sholat di awal waktunya adalah lebih utama. Kata siapa? Kata kelompok yang ingin sholat. Kelompok yang ingin sholat itu melanggar perintah Nabi atau tidak? Tidak. Kan yang suruh sholat tepat pada waktu kan Nabi juga. Yang suruh sholat pada awal waktu kan Nabi juga. Dan yang ini macam mana Nabi mengatakan jangan sholat kecuali Bani Quraidah? Iyalah maksudnya kita supaya segera mentakwilkan, memahami maksud Nabi pada perkataan itu dengan melakukan sesuatu yang seakan-akan bertentangan dengan nas Nabi, tapi ia melakukan perbuatan yang juga disuruh oleh Nabi, yaitu sholat tepat pada waktunya. Maka sholatlah sebahagian, yang sebahagian tidak sholat. Berpandukan dengan hadis mengatakan jangan sholat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Nabi kata macam tu, apapun terjadi kita kena sholat di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Sampailah mereka di perkampungan Yahudi Bani Quraidah, sampai dalam satu riwayat sampai terbenam matahari pun juga. Sholatlah mereka pada saat itu. Jumpa dua-dua dengan baginda Rasulullah. Yang satu memberitahukan kalau dia tak sholat, yang satu lagi memberitahukan yang kalau dia sholat di perjalanan. Nabi membenarkan keduanya tanpa memberitahukan siapa yang paling benar. Dalam hal ini Nabi membenarkan keduanya karena mereka dua kelompok berusaha mencari yang benar melalui nas, melalui dalil yang
disebutkan atau yang ditunjukkan sikapnya oleh Nabi membenarkan kedua-duanya pada usahanya dalam ijtihad mencari kebenaran tanpa memberitahukan siapa yang paling benar. Dalam hal ini dibenarkan yang satu berusaha dan berijtihad. Apa hasil ijtihadnya? Salat di jalan. Yang satu berusaha berijtihad. Apa hasilnya? Salat di Bani Quraidah. Hasil ijtihad beza. Tapi dua-duanya dibenarkan oleh baginda Rasulullah SAW, walaupun tanpa diberitahukan siapa yang paling benar pada keduanya. Jadi membatasi kebenaran pada ijtihad dan pemahaman yang kita fahami ini menodai kebebasan daripada orang untuk berijtihad selagi masih pada landasan yang boleh untuk berijtihad, ya. Saya rasa penting untuk kita tidak saling berbalah dekat Facebook tentang hal-hal yang remeh-temeh, baca doa tahlil sampai ke tak sampai ke, doa orang buat korban untuk orang mati sampai tak sampai ke, kemudian pergi ziarah ke umrah ini, berziarahnya pergi ke Masjid Nabi bukan kepada kubur Nabi, tak boleh niat pergi ke kubur Nabi. Hal-hal yang masing-masing berpegang dengan dalil yang muktabar, yang tak selesa dengan pendapat orang lain, tak perlu ikut dengan pendapat orang itu, silakan gunakan pendapat sendiri, tapi berlapang dadalah dengan orang yang ada pendapat sendiri dan ada dalil juga. Nah, ada berkenaan dengan beberapa perbezaan yang terjadi, baik itu di zaman sahabat, di zaman tabi'in, cukup menjadi perbezaan kita, perkara yang jelas perbezaan empat mazhab ini, Abu Hanifah, Imam Malik dan juga Syafi'i serta Imam Ahmad bin Hanbal berbeza dalam pendapat, tapi tak ada mereka bergaduh sesama yang lain, walaupun mereka saling mempunyai hubungan. Imam Malik ada hubungan dengan Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i murid kepada Imam Malik, Imam Ahmad belajar kepada Imam Syafi'i. Berbeza pendapat satu dengan yang lain, kadang-kadang pendapatnya sangat bertolak belakang sama sekali. Dalam perbezaan masalah iddahnya orang yang diceraikan. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Orang diceraikan maka iddahnya 3 kali quru. Abu Hanifah kata quru itu haid. Imam Syafi'i mengatakan quru itu adalah suci. Ini kan bertolak belakang satu dengan yang lain. Tapi mereka okey je, tak ada apa-apa. Fahim dong. Jadi dalam hal ini perbezaan terjadi antara 4 imam, bahkan lebih daripada itu, mereka saling berlapang dada satu dengan yang lain. Walaupun berbeza murid dengan gurunya. Imam Syafi'i beza dengan Imam Malik dalam banyak masalah, Imam Ahmad beza dengan Imam Syafi'i dengan banyak masalah, tapi tak ada masalah antara mereka yang berbeza. Walihada katanya man kathura ilmuhu qalla i'tiraduhu. Orang yang ilmunya luas kurang komplain pada orang lain. Yang ilmunya sempit itu yang banyak protes dengan orang lain. Sebab menganggap dia paling betul saja dengan ilmu yang dia ada. As-sukutu salamatun. Kalau tidak tahu lebih baik dia diam, diam itu selamat.